Okey, kita teruskan chapter yang ke-6, data deskriptif. Okey. So yang pertama ni kita akan lihat uh, 6.1 Introduction to data. Okey, untuk sekarang ni kita akan uh, objektif kita adalah untuk identify the discrete and continuous data. Bagaimana kita nak bezakan discrete data dengan continuous data? Satu lagi kita akan lihat uh, ungroup data and group data. Apa beza dia? Dan bagaimana kita nak construct and interpret stem and leaf diagrams. Okay. Jadi yang pertama kita lihat apa maksud statistik. Okay, statistik ini adalah satu proses di mana kita akan start dengan collecting the data. Itu yang pertama. Kemudian kita organize. Kemudian kita summarize. Kita present. And analyzing data. Okay, nanti kita akan lihat bagaimana kita akan uh, melakukan analisis ke atas data. Okey, sebelum kita teruskan, kita akan lihat beberapa istilah statistik yang kita akan gunakan. Yang pertama adalah population, okay. Yang pertama adalah population. Population ni maksud dia adalah Entire complete collection of data. Okey, kita ambil contoh. Contoh, katakan kita ada pelajar KMJ. Pelajar KMJ semua sekali adalah 2,500. Okey, ini contoh. Dan katakan kita buat kajian. Kita buat kajian daripada 2,500 ni kita ambil 500 je. Untuk kita buat kajian. Okey, ha, maka population ni adalah jumlah keseluruhan eh jumlah keseluruhan ha, yang 2500 ni kita akan panggil dia sebagai population maksud dia semua kita kena ambil kira semua 2500 okey kemudian yang 500 ni kita boleh panggil dia sebagai satu lagi istilah sebagai sample okey ah ha, sample ni maksud dia kita kita ada satu kumpulan data 2,500 tapi kita akan ambil sebahagian saja. Tak kisahlah sama ada kita ambil 500, 700, 250. Semua nombor-nombor tu adalah dipanggil sampel sebab sebahagian daripada population. Population ni maksudnya semua data yang kita ada. Okay? Biasanya kita akan buat kajian berdasarkan sampel. Kita tak akan buat kajian untuk keseluruhan data. Contoh, katakan saya nak buat kajian untuk pelajar kolej matrikulasi. Berapa orangkah yang akan akan study setiap hari sampai pukul 2 pagi? Ha, jadi sekarang ni kita takkan buat kajian untuk semua sekali. Kita akan ambil sampel. Mungkin dalam 5 blok asrama saya akan ambil sampel setiap asrama tu 100. Okay? Jadi apa keputusan yang kita dapat daripada sampel 500 ni? Kita akan buat keputusan untuk keseluruhan pelajar KMJ. Okay. jadi itu maksud dia population. Maksud dia kajian ke atas semua pelajar sampel ni adalah sebahagian. Itu istilah yang pertama. Okey, parameter. Parameter ialah summary measure of a population or sample. So, ingat eh, population ni semua. Population ni adalah semua. Sample ni adalah sebahagian. Okey, kata parameter ni adalah satu ukuran. Contoh katakan daripada data yang kita ada, Contoh macam tadi kita ada data 500 sampel. Bagaimana ukuran kita nak membuat analisis ke atas data yang kita ada. Contoh mungkin kita boleh ambil uh, berapa nilai mean dia? Berapa nilai variance dia? Okey, dan semua ni nanti kita akan lihat bagaimana kita nak buat pengiraan ke atas data yang kita ada. Ni pengiraan ni dia panggil parameter. Okey, parameter. Maksud dia summary of measure. Maksud dia ringkasan daripada data yang kita ada tu daripada data tu kita boleh buat kesimpulan. Mungkin berdasarkan mean, berdasarkan variance, okay? berdasarkan standard deviation dan seterusnya lah. Itu yang kita akan bincang kemudian. Okay, ini sampel tadi adalah uh, sebahagian kita dah sentuh tadi. Kemudian seterusnya, okay, ini dalam bentuk gambar raja ni. Okay, uh, population ni maksud dia adalah semua sekali. Population ni adalah semua sekali. Semua yang sampel ni dia adalah sebahagian. Okay. Mungkin dalam 2,500 saya bagi contoh tadi. Pelajar kita 2,500 di KMJ. Mungkin kita akan ambil beberapa sampel. Mungkin blok A 100 contoh. Blok B mungkin 50. Ini semua dipanggil sampel sebab sebahagian daripada keseluruhan pelajar KMJ. Mungkin sampel yang ketiga ni saya ambil 150. Mungkin sampel yang keempat ni saya ambil 200. Okey, ha jadi semua ni kita panggil dia sebagai sampel. Okey, istilah yang seterusnya, variable. Okey, variable ni maksud dia any measure characteristic. Uh, karakteristik. Maksud dia sebarang sebenarnya uh, statistik ni ada kita nak buat kajian. Kita nak buat kajian berdasarkan data sampel yang kita ada. Kita nak buat kajian ke atas apa. Okey. Ha, contoh macam ni kita nak buat kajian untuk uh, contoh macam weight berat untuk 30 subjek okey contoh eh ha, maksud dia variable kita adalah apa tujuan kajian kita nak mengkaji apa mengkaji berat eh? mengkaji berat mengkaji uh, purata pelajar KMJ study setiap hari contoh eh itu adalah variable maksud dia satu ukuran yang boleh berubah ubah okey contoh macam kajian bilangan jam kamu belajar setiap hari. Pelajar yang pertama mungkin 2 jam sehari. Pelajar yang kedua mungkin 1 jam. Jadi, kita punya variable kita adalah bilangan jam. Jadi, bergantung kepada kita punya kajian. Itu maksudnya variable. Okey, kemudian kita teruskan dengan istilah kuantitatif. Uh, kuantitatif ni maksudnya uh, data kita ni dalam bentuk nombor. Eh, okay. kita boleh tengok sini. Kita ada dua istilah. Satu satu kuantitatif. Yang kedua kualitatif. Okay, kalau kita lihat kuantitatif uh, ni, dia merujuk kepada bilangan. Contoh uh, data kita mungkin number of student Contoh uh, itu kuantitatif tu dalam bentuk nombor. Number of students. Okay, uh, number of students mungkin dalam bentuk nombor lah, nombor. Masa dia mungkin pelajar kita 30 orang, mungkin 80 orang, mungkin 100. Uh, ini semua dia panggil sebagai kuantitatif dalam bentuk nombor. Sama juga. Um, dalam untuk nombor juga mungkin kita nak mengkaji tinggi pelajar ha, contoh hai contoh untuk tinggi pelajar tinggi pelajar mungkin ada yang 1 meter kan ha tengoklah tinggi pelajar mungkin berapa meter 1.2 ha contoh okey ha jadi kuantitatif ni dia adalah uh, data dalam bentuk nombor okey apa beza dengan kualitatif? Kualitatif ni contoh macam uh, Bila kita ambil kajian Contoh macam uh, gender ni uh, Contoh male and female eh? Contoh male and female Jadi data kita asalnya dia bukan dalam bentuk nombor Ini dia panggil kualitatif Sama juga kalau kita bincang yang lain Contoh uh, Contoh Okey, ini beberapa contoh lah ya. Eh. Okey, ha, contoh macam color. Color pun sama juga. Dia termasuk dalam kualitatif. Maksud dia, data kita bukan asalnya dalam bentuk nombor. Eh. Jadi, kita dah lihat tadi. Gender, sebab, sama ada female ataupun female. Bukan dalam bentuk nombor. Color pun sama juga. Color mungkin kita ada white color, black, eh, blue, green. Ini semua asalnya dalam bentuk bukan nombor asalnya. Ha ini dipanggil data juga ni tapi dipanggil data kualitatif sebab bukan dalam bentuk nombor yang asalnya. Cuma bila kita nak buat pengiraan biasanya kita akan kodkan. Macam female ni mungkin kita akan kodkan dia sebagai 0. Male ni kita akan kodkan sebagai 1. Maksud dia bila data kita kualitatif asalnya bukan dalam bentuk nombor. Tapi kita nak buat pengiraan juga. Maka mesti kita tukar dalam bentuk nombor, Okey, jadi asalnya data kita ni kalau female and male kita panggil dia sebagai kualitatif Okey. kuantitatif ni maksudnya data kita asalnya dalam bentuk nombor contoh, length height, area, volume nah, ini semua data kita asalnya dalam bentuk nombor, Okey. jadi kalau kita nak bezakan kualitatif, kualitatif ni asalnya data kita bukan dalam bentuk nombor kalau, kalau kuantitatif data kita memang asal dalam bentuk nombor itu beza dia Okey, ni contoh seterusnya eh, kualitatif dan kuantitatif. Okey. Kita tengok contoh yang pertama. Okey, kita ada satu survey terdiri daripada 40. Kita ada 40 lelaki and 60 girls. Okey, kita ada 40 dan 60. Okey, soalan sekarang ni to find whether they like the subject mathematics or not. Okey, ini maksud dia ni kita punya kajian kita lah. Okey, jadi sekarang ni Soalan yang pertama, kita nak tentukan population dia. Okay, population ingat, population ni adalah jumlah keseluruhan. Jadi population ni maksud all students. All student. Yang penting perkataan dia all ni lah. All. Maksudnya kalau kita ikutkan uh, kalau kita ikutkan pelajar sini, ini adalah all students of the college. Okay. Maksud dia, Ha, katakan kalau kita buat kajian di College Meritokrasi Johor, KMJ. Ha, kalau katakan pelajar kita ni adalah 2,500. Maka population kita adalah 2,500. Okay. Ha, okay. Maksud dia, population ni keseluruhan pelajar. Keseluruhan pelajar. 2,500 maka population kita adalah 2,500. Kalau sampel kita ambil sebahagian. Okey, jadi sekarang ini daripada 2500 kita ambil 40. Ha, ini semua ni dipanggil sampel ini. Okey. Ha, so sampel kita adalah 40 boys and 60 girls. Ha, ini dia panggil sebagai sampel sebab ni nombor ni adalah sebahagian daripada jumlah keseluruhan. Okey, variable pula Kajian kita. Kajian kita adalah yang suka matematik. So, variable kita adalah ini kita punya kajian. Like mathematics. Ini dia panggil variable sebab data ni dia boleh berubah-ubah. Okay, ini bahan kajian kita. Kemudian, yang terakhir adalah state the whether the variable is qualitative, qualitative or quantitative. Ha, so ingat, qualitative ni dia bukan nombor. Quantitative. Ini kalau kita nak ingat ni, kita ingat macam quantity lah. Kita boleh ingat sebagai kuantiti. Maksudnya mesti dalam bentuk nombor. Bukan dalam bentuk nombor. Ha, ini dia panggil like. Satu lagi unlike. Ha, maksudnya sama ada data kita ni, kajian kita ni asal kita akan dapat cuma maklumat suka ke tak suka. Kan? Ha, jadi itu adalah data bukan bentuk nombor dipanggil kualitatif. Okey. Okey, kita tengok data kita tadi. Uh, kuantitatif maknanya kalau kita nak senang ingat kuantiti dia mesti merujuk kepada nombor numerical okey dan nanti uh, kita biasanya kita akan belajar untuk yang sekarang ni kita akan belajar fokuskan kepada kuantitatif. Kuantitatif ni maksud dia data yang asalnya dalam bentuk nombor. Okey, data kita ni kita akan pecah kepada dua. Ha, jadi sepanjang yang kita belajar nanti ni, kita akan pecah data kita kepada dua, iaitu discrete data, satu lagi continuous data. So kita akan tengok apa maksud discrete data dengan continuous data. Kita nak kenal pasti itu adalah discrete data. Ini contoh discrete data, discrete data. Okey, discrete data ni dia adalah nombor-nombor yang tepat. Okey, kita tengok sini continuous, continuous data. Okey, katakan kita ambil contohlah, eh. Kita ambil contoh, sekarang ni data kita ni dalam bentuk interval katakan x between 1 and 5 termasuk ok, jadi kalau sikit data ni, kalau kita nak senaraikan nombor dia, dia mesti bermula daripada, ok katakan x ni element of integer ok, jadi kalau kita senaraikan nombor tu, nombor dia mesti 2 3 4 dan 5. Okey, semua nombor-nombor ni dipanggil discrete data sebab nombor-nombor dia adalah nilai tepat. 2, 3, 4, 5. Okey, kalau yang ni pula continuous data ni contoh, soalan yang sama kita ada interval. Tetapi x element of real number. Okey, jadi kalau saya nak senaraikan, dia ada banyak kemungkinan. Mungkin kita boleh bermula dengan 1.1 1.2 1.21 dan seterusnya semua nombor boleh masuk. Ya, 2.3345 semua boleh masuk ni. Sampailah mungkin kita dapat 4.998 dan seterusnya berhenti sampai 5. Okey. Jadi sekarang ni kalau kita nak bezakan discrete data dengan continuous data ni kalau discrete dia mesti nombor yang tepat. Tiga yang tak ada popular, dia mesti 2 3 4 empat, lima. Nombor-nombor yang membilang. Okey. Kemudian, kalau continuous ni, katakan syarat yang sama, disebabkan syarat dia X element of real number, maka nombor dia, di samping nombor yang tepat, ada juga nombor dalam bentuk perpuluhan. Okey. Nah, so, yang ni, ini maksud dia adalah continuous data. Okay, jadi, kalau katakan saya nak gambarkan dalam bentuk number line. Kalau kita nak gambarkan dalam bentuk number line, Okey, katakan saya discuss daripada nombor 1 2 3 4 5. Okey, contoh eh. Yeah. Jadi kalau discrete, maksud dia kalau kita ikut syarat ni, maka discrete tu adalah nombor 2, nombor 3, 4, 5. Eh, okay. ha jadi kalau discrete tu dia hanya satu nombor je, 2, 3, 4, 5. Tetapi kalau untuk continuous ni, kalau saya nak gambarkan dalam bentuk number line. Number line. Okay. Saya boleh lukis juga graph. Kita akan buat dalam bentuk straight line. Okay, straight line. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. Jadi kalau saya lukis uh, nilai antara 1 hingga 5, kalau continuous, maksud dia kita akan ambil bermula daripada 1 sampai lah lima termasuk. Okay. Jadi dari segi gambaran pun kita tengok kalau di skrin nilai dia tepat dua, tiga, empat, lima. Tapi kalau dalam continuous data di samping dua, tiga, empat, lima ada juga nombor-nombor yang bentuk di sini nombor mungkin satu 1.8 satu lapan. 2.3, 2.8, 2.999, Okey, maksud dia di samping nombor yang tepat dia ada juga dalam bentuk disimenama. Ha ini dia panggil continuous data. Maksud dia walaupun dalam range yang sama tetapi nombor yang kita senaraikan adalah banyak termasuk dalam bentuk disimenumber. Okey. Jadi kita kena ingat discrete data ni adalah nilai-nilai yang tepat. Kalau continuous nilai yang tepat bersama dengan disimenumber. Okey, so kena faham discrete discrete dengan continuous data. Okey. Dan yang lain tu kamu rujuk pada nota lah. Okey. Uh, cuma saya nak buat tambahan macam contoh eh, contoh uh, saiz kasut. Size kasut dia gunakan 5, 5.5, 6, 6.5. Walaupun kita nampak ni macam nombor decimal number. Tetapi disebabkan dia nombor dia tetap. Maksudnya 5, 8, 5, 5, 5 Dia tak ada 5, 3 4. Tak ada. Kalau saiz kasut ni sama je pattern ni. 5, 5.5, 6, 6.5. Dia tak ada saiz 6.2, tak ada. Jadi ini pun boleh juga dipanggil sebagai discrete data. Contoh ni. Okey? Ha ini lain sikit. Tapi sebenarnya uh, setakat ni kita akan belajar discrete ni semua nombor-nombor kalau kita nak senang ingat discrete ni. Discrete ni kalau kita nak senang ingat dia macam nombor integer, nilai-nilai yang tepat. Kalau continuous, kalau kita nak bincang continuous, dia nombor-nombor seperti dalam real number. Maksudnya, termasuk dalam bentuk decimal number. Okay? kecuali di ni, saya kasut lah sebab saya dia, walaupun ada macam bentuk decimal number, tapi nombor tu tetap 5, pattern dia sama. 5, 5,5, 6, 6,5. Itu benda panggil di skit. Okay? Ha, secara umumnya di skit mesti nilai integer Continuous ni adalah real number. Istilah yang lain kita ada Okey dalam data ni data ni adalah uh, data ni nombor-nombor bahan kajian kita lah nombor-nombor yang kita dapat. Ya. Eh? Okey data ni adalah dipecahkan kepada dua sama ada ungroup data ataupun group data. Okey. Cara kita nak kenal sebab biasanya katakan saya nak mengkaji uh, tinggi pelajar untuk kelas uh, K1MT contoh K1MT1 okay? kalau kita senaraikan height dia mungkin ada 20 orang dia ada banyak senarai ni mungkin ada yang tinggi ataupun saya ambil nak ambil height ataupun saya nak ambil contoh eh saya nak ambil markah lah. Marks. Okey, katakan uh, UPS 1. Ada pelajar yang dapat 19. Ada pelajar yang dapat 20. Ada yang dapat 18. Ada yang dapat 17. Ada yang dapat 10. Dan seterusnya lah, Sampai dah yang akhir. Katakan ada yang dapat 9. Ada yang dapat 10. Dan seterusnya. Okey. So, nombor-nombor asal ni. Ni data mentar ni. Eh. Ini dia panggil ni dia panggil ungroup data. Maksud dia data kita ni dalam bentuk yang berterabur, tak tersusun. Ha, so data kita ni asalnya macam ni. Ini pelajar yang pertama, pelajar yang kedua, pelajar yang ketiga, pelajar yang keempat dan seterusnya. Ini dia panggil ungroup data. Kemudian katakan data yang ada ni saya buat dalam bentuk table. Dalam bentuk table Okay, katakan kita ada data. Okay, ini katakan maklumat markah max katakan saya ambil range daripada 9 hingga 10 berapa orang 11 hingga 12 berapa orang 13 sehingga 14 berapa orang ni adalah frekuensi okey katakan ni 2 ini 4 dia ni 3 contoh eh okay. kalau data kita ni kita gambarkan dalam bentuk table ni table ni ni ni, ni maka ini yang kita panggil group data kalau ungroup data ni data kita yang asal yang belum tersusun ini dia panggil ungroup data tapi kalau data yang tak tersusun ni kita letak dalam satu table hanya kita kumpulkan dia ada frekuensi dia maka itu dia panggil group data okay. jadi biasanya kalau group data ni nampak je dalam tu table itu adalah group data okay. itu istilah dia Okey, kita tengok contoh ungroup data. Ya, okay, macam nilah. Ah ha, ini ini dia panggil ungroup data. Okey. Okey, macam ni asalnya data kita adalah dalam bentuk berterabur. Okey, dalam bentuk yang berterabur. Okey, ini panggil ungroup data. Contoh group data yang tadi lah. Kita ada dalam bentuk frekuensi. Okey. Kemudian nanti kita akan tengok contoh lebih detail. Okey, kemudian all data. Okey, semua soalan dalam exam nanti kita anggap sebagai sampel. Semua soalan dalam exam nanti kita anggap sebagai sampel kecuali dinyatakan dalam soalan. Okey, ini cuma untuk peringatan je lah. Okey. Okey, kalau kita tengok contoh yang kedua ni. Kalau kita tengok pada nota, contoh yang kedua. Okey, ini adalah contoh ungroup data sebab nombor yang kita nampak ni dalam bentuk yang berterabur, tak tersusun. Ini adalah contoh ungroup data. Okey, ha, ini contoh ungroup data. Okey, dari asalnya data kita memang dalam bentuk macam ni. Memang dalam bentuk macam ni. Dia tak tersusun. Jadi, kalau data kita kekal macam ni, kita nak buat kajian pun susah. Kita nak dapatkan kesimpulan susah. Okey, ha, biasanya data mentah ni kita akan tukar dalam bentuk table. Okey, ha, contoh macam ni lah. Jadi okay, contoh yang ketiga tu. Contoh yang ketiga kita nak tukar dalam bentuk table. Maksudnya ini data tadi. Data yang soalan sebelum ni. Okay. Saya nak tukar dalam bentuk table. Okey, katakan table kita nak buat dalam range 40 hingga 49. Berapa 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 orang? 50 hingga 59 berapa? Okey. <coughs> Jadi sebenarnya kalau ikutkan kaedah biasa, kita akan kira lah. Kita akan scan daripada mula ni sampai ke hujung ni. 40 hingga 49 ada berapa orang? Kan? Kita akan scan 40. 40. Okey, ni ada 40. Dia satu. Satu. Kemudian scan lagi. Dah dua. Scan lagi dah tiga. Scan lagi dah empat. Macam tu lah. Okay. Ha, itu cara biasa lah. Kemudian kita scan sekali lagi daripada mula balik 50 hingga 59. Scan 50 hingga 59. Ini dah ambil boleh masuk 58. Kemudian 52 boleh masuk 59 dan seterusnya sampai dah habis. Okey. Itu kaedah yang biasalah. Tapi sebenarnya kalau kita nak mudah satu lagi cara kita gunakan telemeter. Telemeter ni maksud dia kita akan jumpa je nombor kita akan garis macam ni. Satu, Sampailah yang kelima tu Kita buat macam ni Ha tu maksud dia Kita dah jumpa lima nombor Okey, contoh eh Kalau kita ambil Empat puluh hingga 49. sembilan Kita scan daripada mula ni So enam tiga okay, kita jumpa enam tiga 63 okay, enam tiga letak kat sini Enam tiga Kemudian lima lapan Kita akan dapat yang ni Kat sini Kemudian enam satu Kita akan dapat yang ni Enam satu Kemudian lima dua Okey, lima, dua. Kemudian lima, sembilan. kita baca sekali ya. Lima, sembilan. Kemudian kita baca enam, lima. Enam, lima. Yes, kat sini juga. Enam, sembilan. Kat sini juga. Tujuh, lima. Kita akan ambil di bawah. Okey. Kemudian tujuh, puluh. Kita akan dapat yang ni. Tujuh, puluh. Kemudian lima, empat. Lima, empat di sini. Okey. Teruskan teruskan lagi. Lima, tujuh. Okey, lima, tujuh. Kita jumpa dah yang kelima. Yang kelima tu kita letak macam ni. Haa. Okay. Kemudian enam tiga. Enam tiga. Sama juga. Dia dah masuk yang kelima. Yang kelima tu letak sini. Yes. Kemudian tujuh enam. Tujuh enam letak kat sini. Lapan satu. Okay. Lapan satu. Enam empat. Okay. Enam empat. Enam lapan. Kat sini juga. Enam lapan. Lima sembilan. Enam. Okey, 59, 40. Haa, ni dia panggil telemeter ni. Okey, 65. 65 kat sini, okey. Kemudian 74. 74 di sini, 74. Kemudian 80. Kita letak kat sini, 80. Kemudian 44. Kita letak kat sini. 47. 47 kat sini. Kemudian 53. Okey, 53. 70. Yang kelima. Ha, kita buat macam tu. 8, 1. So, yang ni. 6, 8. 6, nah, 8. 4, 9. Okay. 5, 7. 5, 7 di sini. 5, 7. Dan 6, 1. Okay, 6, 1. Yang kelima. Ha, Okay. So sebenarnya dapatkan frekuensi asalnya kita akan gunakan salah satu kaedah dia adalah telemeter. Telemeter ni maksudnya kita akan scan data kita ni daripada daripada mula sekali je. Berbeza dengan kaedah yang pertama. Kita kena scan berkali-kali. Okey. Jadi daripada situ nanti kita akan dapat table ni. Terus daripada jauh je kita nampak oh rupanya ini 4. Ni ni dah 5 ni. 5 dengan 3 8. Terus kita akan dapat nombor-nombor dia. Okey 5 dan 3. Okey. So itulah cara kalau kita nak dapatkan daripada ungroup data kepada group data. Ini dia panggil group. Okey, dia panggil group, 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 data. Yes. Itu dia panggil group data. Okey, itu contoh daripada ungroup data kepada group data. So ingat group data ni biasanya dalam bentuk table. Okey. Okey, seterusnya. Okey, bila kita dah dapat data, ni proses statistik ni bermula daripada kita kumpulkan data, kemudian okey, kumpulkan data, ni proses statistik ni, saya ulang balik, proses statistik ni yang pertama collect the data. Okey, data ni asalnya dalam bentuk ungroup data. Ni asalnya dalam bentuk Ungroup Ungroup data Ungroup data Kemudian kita akan tukar dalam bentuk table Dalam bentuk table Kan Table ni maksud dia yang kita buat tadi lah. ni dia panggil group data Group data okey Akhir sekali bila kita dah groupkan data Daripada situ nanti kita akan uh, Plotkan graph uh, Plot ataupun sketch graph Okay, ini semua proses statistik ni. Okay. Ha, nah, jadi kalau kita nak plotkan graf daripada data yang kita ada tadi, ha, uh, antaranya kita guna histogram, frekuensi poligon Ini semua kita dah belajar masa SPM. Cumulative frekuensi ada banyak bentuk graf. Bar chart, pie chart, macam-macam lah. Okay. Ha, nah, ini semua kebanyakannya mungkin dah berada dah kita dah belajar masa di sekolah. Untuk yang sekarang ni kita akan fokuskan satu lagi graf dipanggil uh, stem and leaf plot. Ha, ini salah satu cara kita nak gambarkan data kita. Daripada table tadi, kita boleh gambarkan data kita ni sama ada dalam bentuk histogram, dalam bentuk frekuensi poligon, uh, bar chart dan macam-macam lah. Uh, pie chart. Okay? Tapi untuk yang sekarang ni, kita akan belajar satu lagi tambahan uh, stem and leaf plot. Okay? Nanti kita akan tengok bagaimana kita nak lukis graf berdasarkan stem and leaf. Okay, seterusnya. Okay, stem and leaf. Okey, kalau kita tengok kat sini nota kita adalah lead ni maksud dia adalah uh, trailing digit nanti kita akan tengok uh, stem ni uh, leading digit. Okey, kita ambil contoh, katakan kita ada satu kumpulan data ni. Okey. Satu kumpulan data. Okey. Kemudian uh, kita nak buat dalam bentuk stem and leaf. Okey. Stem and leaf. Okey. Sekarang ni stem ni adalah ni kalau kita tengok eh. Uh, stem ni maksud dia leading digit. Okey. Sekarang ni kita tengok nombor-nombor uh, yang kita ada sekarang ni kita ada 56 57 58 maksud dia kita ada nampak pattern ada satu nombor tu kekal diulang banyak kali macam ni lah. 5 5 5 5 ini yang dipanggil leading digit uh, nombor yang kita nampak tu diulang banyak kali so leading digit Okay, maksud dia yang diulang banyak kali tu kita letakkan dalam satu kolom dipanggil ini dipanggil stem ni so leading digit tak? Sama juga untuk nombor 6 ni. Diulang banyak kali. Okey, kita keluarkan 6. Itu dia panggil stem, stem. Eh? Leading digit. Okey, kemudian untuk yang satu lagi, dia panggil leaf. Okey, ini adalah trailing digit. Trailing digit ni adalah nombor uh, gila. Kita dah ada leading digit ni. Okey, selepas tu apa? 5, 6. So, kita boleh Kemudian 5, 7. Please. 5, 7. 7 je kita letak dekat lift ni. 5, 8. 5, 8. 5, 8 lagi. 5, 8. 5, 9. 5, 9. Okey. Dan seterusnya sampailah 6, 3. Okey. Inilah uh, bentuk graf kita uh, stem and lift. Okey. Maksudnya kita tengok uh, digit yang pertama yang diulang banyak kali tu apa? 5 dan 6. So, asingkan 5 dan 6. Ini adalah dia panggil step iaitu leading digit. Kemudian uh, nombor yang selepas tu. Selepas uh, leading digit ni apa? 5 6 7 dan seterusnya lah. Okey. Jadi uh, sebelum kita buat ni, step yang pertama kita mesti susun. Kita mesti susun. Okey, kita mesti susun. Daripada nombor kecil kepada nombor besar. kena susun. Itu syarat yang pertama. Bila kita dah susun baru kita buat dalam bentuk stem and leaf plot. Okey, kita tengok contoh yang lain. Okey, contoh yang lain kita tengok variable uh, score ni. Okey, jadi kalau kita nampak macam ni stem and leaf ni maksud dia kalau kita senaraikan balik nombor tu kalau kita nak tukar dalam bentuk ungroup data, jadi kita boleh baca nombor dia 05. Maksud dia 5 lah. 5 kemudian kita baca 6 7 Sembilan Kemudian kita akan baca Satu, tiga Kita akan baca Satu, lima Satu, lima Dan satu, lima Diulang tiga kali Akhir sekali adalah Satu, enam Ok ha, Jadi sekarang ni Soalan yang pertama Berapa orang pemain ni? Ok, bilangan dia How many volleyball games? Ok, maksud dia Kalau ni Maksud dia kita jawab Satu, dua, tiga Empat, lima Enam, tujuh, lapan, sembilan So jawapan dia adalah Sembilan Okay. Kemudian, uh, senarai skor dia adalah yang inilah. Maksudnya, kita salinlah. Senarai skor kita 5, 6, 7, 9 dan seterusnya. Okey, kita senaraikan. Okey, kita senaraikan. Okey, jadi kita senaraikan skor kita yang inilah. 5, 6, 7 sampai 16 teruskan sampai 16. Okey, <tuh> <tuh> okay, kemudian kita ada istilah median. So, ingat balik masa di sekolah, median ni maksudnya nilai yang di tengah. Nanti kita akan detailkan bagaimana kita nak cari median. Okay, sekarang ni secara umum dia, median ni adalah nilai yang di tengah. Tapi dengan syarat mesti dah susun. Okay, katakan saya cancel empat yang pertama, empat yang di hujung ni. Maka nilai yang di tengah tu adalah median. So, median kita adalah 13. Okey, kemudian mode. Mode ni adalah kita tengok mana nombor yang paling kerap diulang. So, kita akan nampak 15 ni diulang sebanyak 3 kali berbanding dengan nombor-nombor yang lain. So, jawapan dia adalah 15. Dan yang ni nanti kita akan tengok detail lah. Kita ada beri satu set data. Okey, kita tengok data kita ni dah disusun. Okey, soalan yang pertama, construct stem and leaf ok maknanya sekarang ni kita akan buat stem and leaf ok so ingat kita bermula dengan leading leading number maksud dia kita akan lihat uh, nombor yang awal ni mana yang diulang satu empat satu empat satu empat maka letaklah satu okay, empat sama juga satu lima diulang banyak kali so, letaklah satu okay. lima Okey, kemudian kita tengok yang seterusnya leading digit 16. Sebab 16 16 16 tu ulang banyak kali. Digit permulaan tu. Kemudian diteruskan dengan 17. Okey, ha so kita akan dapat yang pertama tu adalah stem. Yang kedua, kita tengok kalau 1 4 3. Ha 3 ni letak dekat sebelah kanan leaf. 148 letak sini. 149 kita jarakkan dia. Okay, habis untuk satu empat. Teruskan dengan satu lima pula. Satu lima dua. Ulang lagi. Satu lima dua. Ulang lagi. Satu lima empat. Ulang lagi jadi satu lima lima. Tambah lagi. Lapan. Satu lima sembilan. Dan seterusnya. Okey. Itulah caranya kita nak construct stem and leaf graph. Okey. Kita tengok jawapan dia. Okey. Seperti yang ni lah. Okey sampai lah habis 179. Okey, kemudian kita tengok soalan yang seterusnya. Kita nak dapatkan mode. Okey, mode ni adalah nombor yang paling kerap diulang. Kalau kita tengok sini, nombor yang paling kerap ni 7. Tapi ingat, ini adalah bersama dengan stem dia. Ha, so, kita akan baca bukan 7. 167 6, So, hati-hati bila kita baca stem and leaf. Media ni adalah nilai yang di tengah. okey kalau kita kaji, nilai yang di tengah tu ada di sini ada dua nombor maka kita akan ambil 164 tambah dengan 167 bagi 2 okay? nanti kita akan detailkan bagaimana kita nak cari median